Okay guys, so sebelum Nisa nak share dekat korang apps ni, Nisa nak tunjuk dekat korang macam mana nak withdraw. Nisa just nak ingatkan dekat korang segala pelaburan yang korang buat dalam aplikasi ni itu adalah atas tanggungan korang sendiri. And Nisa nak remind juga sekali lagi, korang kena dengar ni betul-betul sebelum korang proceed ke video Nisa selepas ni. Okay, so kalau korang tak nak tanggung apa-apa, kalau korang macam tak nak risiko, tak nak takut rugi ke apa, better jangan laburkan sebarang duit. Korang main je secara percuma. Korang download dekat bawah ni and then korang akan dapat RM10 secara percuma. So Nisa akan ajar korang macam mana cara untuk korang nak grow kan daripada RM10 tu untuk korang withdraw tanpa menggunakan modal. So sekarang ni diorang dah tukar balik rules, which is minimum untuk korang withdraw dah bertukar daripada sebelum ni RM80 and sekarang ni korang boleh top up serendah RM50. And sebelum ni juga korang punya minimum withdrawal punya limit adalah RM100 and sekarang ni dengan RM80 je korang dah boleh cash out. So kalau korang nak join, boleh join, tapi Nisa ingatkan lagi kalau tak nak tanggung apa-apa risiko, better guna yang free. So download sahaja menggunakan link yang Nisa sediakan dekat bawah ni. So Nisa nak share dekat korang cara untuk nak grow daripada RM10 tu untuk korang withdraw. So jangan skip mana-mana part ni, okay? Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Kepada sesiapa yang baru first time singgah ke channel ni, thank you so much sebab sudi singgah. And kepada sesiapa yang dah lama dah dekat Nisa punya channel, thank you juga sebab sudi support daripada dulu sampai sekarang ni. So let's go untuk kita punya video seterusnya hari ni. Okay guys, so basically macam ni lah korang punya homepage. So korang boleh tengok dekat sini, give money RM10. So kalau korang baru first time register, korang ada dekat sini RM10. Macam mana untuk nak growkan RM10 tu adalah, okay, korang boleh nampak dekat sini coin mining. So daripada coin mining ni, korang akan coin mining ni akan di-convert dekat sini, which is AMA yang sellable. So maksudnya AMA yang sellable ni boleh jual dan kita boleh withdrawkan duit tu. Nisa akan tunjuk dekat korang sekejap lagi cara macam mana. So sebelum tu Nisa nak tunjuk bukti payment yang Nisa dah receive sebelum ni. Pergi dekat me, korang pergi saja dekat withdraw, pergi dekat atas. Korang boleh nampak dekat sini 10 hari bulan Nisa punya withdrawal fail sebab masa tu mungkin line tak berapa nak stable. So Nisa try lagi keesokan harinya and then dia dah successful. So payment akan mengambil masa dalam 1 hari bekerja untuk masuk ke korang punya account. Dekat sini pula ada top up. So kalau korang nak top up, boleh top up. Tapi Nisa ingatkan sekali lagi, better korang guna yang free dulu. And daripada yang free tu, baru korang top up untuk tambah supaya korang takkan rugi apa-apa. In case macam if korang takut tak nak ambil risiko dan sebagainya, boleh guna yang free, okay? So macam mana cara dia adalah, okay, Nisa tunjuk dulu untuk sell macam mana. Pergi dekat contoh macam ni, release AMA quickly. Jom kita tengok. So setiap hari AMA akan mengeluarkan 0.1% ke account yang boleh jual. So kalau nak lagi cepat, better invite orang untuk mempercepatkan jumlah sellable tu. So dekat sini dia kata AMA akan dilancarkan secara rasmi pada Oktober 2022 dekat bursa. So jom kita sell. Tekan saja sell. Korang boleh nampak kat sini. Sekarang ni 1 AMA bersamaan dengan RM1. So korang boleh nampak, it is estimated that the value of AMA will increase at least 10 times. So nanti jumlah AMA tu akan bertambahlah. Contoh macam sekarang ni 1 AMA equal to RM1. Tapi seandainya bulan Oktober nanti dijangka 1 AMA equal to RM10. Contoh macam dekat sini Nisa ada 920 AMA. Macam sekarang ni 1 equal to 1, so Nisa ada RM920. Tapi kalau 1 equal to RM10, Nisa dah dapat dalam RM92,000 macam tu. Tapi sebabkan Nisa dah tunjuk dekat korang, Nisa akan jual sekarang.
dekat Institutional Recovery ni, dia akan dijual 1 AMA equal to 1.2. Tapi dekat sini memang harga dia lagi tinggi, tapi memerlukan minimum sebanyak 20,000 AMA, which is korang kena kumpul lah sampai 20,000 AMA. Tekan sahaja sale. Tekan sale. Dekat sini tekan sale. Recommended to use to get high income if you choose. Okay, tekan sell. Ramai nampak kan? Nisa punya duit dekat sini dah jadi RM2,600. So, dekat sellable AMA ni jadi kosong. So, nanti yang dekat sini, dia akan miningkan untuk kita. Dan keesokan harinya akan bertambah dekat AMA sellable. Macam mana nak tambah dekat coin mining dan juga duit kita? Pergi dekat produk. Macam Nisa sekarang ni, Nisa punya duit dah ada RM2,600. So, Nisa boleh pilih dekat produk ataupun premium produk. Premium produk ni, dia punya untung lagi tinggi lah. So, contoh macam sekarang ni, Nisa dah boleh buat untuk RM2,200. So, Nisa klik yang ni. Korang boleh nampak dekat sini, commission of the task today RM158 sehari, dan coin mining Nisa akan dapat RM316. So maksudnya dekat sini Nisa akan bertambah setiap hari RM158, dan dekat sini Nisa akan bertambah RM300 setiap hari. So memang sangat-sangat untung. Macam korang kalau nak buat yang free, boleh pergi dekat produk yang level 1 ni. So, korang boleh nampak kat sini, korang dapat 1.62 sehari dan coin mining ni 3.24 sehari. Tapi, bagi Nisa itu pun dah kira berbaloi sebab nanti korang boleh jual AMA ni and then korang akan dapat juga duit tu. Okay, so jom Nisa nak tunjuk dekat korang macam mana untuk buat task. So, korang boleh nampak kat sini, results of today, RM kosong income dan juga kosong per 18. So, setiap hari dia ada limit sebanyak 18 kali saja untuk korang buat task. Cara buat task macam mana? Tekan receive order, then tekan purchase. Just tunggu dia punya line ni sampai ke hujung, then kita akan dapat duit. Okay, korang boleh nampak, just tekan saja next step, continue to do task. So, tekan purchase lagi. Korang repeat process ni sampai 18 kali dalam sehari. Okay, so korang boleh nampak dekat sini, Nisa punya income of today dah bertambah dan orders of today pun dah bertambah 2. So, kita kena completekan buat task sebanyak 18 kali dalam sehari untuk nak kumpulkan duit. So, di dalam video yang next nanti, Nisa akan tunjukkan dekat korang bukti payment yang Nisa dapat dekat dalam Nisa punya bank account. Alright guys, so korang boleh nampak dekat sini, Nisa dah settlekan 18 task untuk hari ni dan dapat RM158 untuk hari ni. Dan korang tengok dekat sini, Nisa punya amount dah bertambah sebanyak RM2,768. So, Nisa akan withdraw. Tapi untuk bukti pembayaran tu, Nisa akan update dekat Telegram channel, dekat YouTube community dan juga dekat Instagram. So, make sure korang join kesemuanya untuk korang tengok bukti payment tu. Ataupun Nisa akan upload next video lah. So, tekan saja withdraw. Korang boleh nampak dekat sini nombor bank apa semua. Nanti pilih lah nombor account bank apa semua. Please enter withdrawal amount. So Nisa akan withdraw RM2,700. Tekan sahaja confirm. Tapi make sure korang punya account bank tu adalah betul. Sebab kalau tak betul, nanti dia akan memang takkan receive langsung duit tu. Ataupun korang punya transaction akan fail. So, kalau tak masuk langsung dan bila korang rugi, jangan complain kata apps ni tipu ke apa. So, yeah, make sure korang punya account ni betul. So, Nisa tekan confirm lah.
And by the way, dekat apps ni ada 18% fee. Macam dekat sini, Nisa withdraw RM2,700 tapi ada fee 18%. Which 18% ni kita memang macam dorang perlukan modal juga untuk buat satu app tu. So fee ni adalah untuk bayarlah kos apa semua. So still Nisa akan dapat dalam RM2,200. Sebab tu Nisa cakap kalau tak nak rugi apa-apa, tak nak korang punya investment tu macam terganggu ke apa, try guna yang free. So tekan saja confirm pengeluaran tunai in process lah, withdrawal in process. So nanti kalau dah masuk dekat Nisa punya account, Nisa akan share dekat korang. Sebab hari ni Jumaat, esok Sabtu, lusa Ahad, so memang takkan masuk. So hari Isnin ataupun Selasa baru duit tu akan masuk lah. So baru Nisa akan update dekat korang ni punya payment dah masuk ke tak masuk, okay? Okay guys, so itu sahaja untuk hari ni. Nisa harap korang gunakan peluang ni sebaik mungkin. And kalau nak melabur, ingatlah pelaburan tu atas tanggungjawab korang sendiri, risiko atas korang sendiri. So Nisa harap korang boleh gunakan platform ni sebaik mungkin untuk korang jana korang punya pendapatan, tambah lagi pendapatan korang. So kalau sesiapa nak try, boleh gunakan link di bawah ni. And thank you so much for watching. If korang suka, jangan lupa tekan like, share, comment and subscribe. I'll see you guys in the next one. Bye.